Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ashraf dan mari kita lihat apakah berita yang menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Semalam, Oppo telah membawa masuk telefon pintar terbaru mereka ke pasaran tempatan iaitu Oppo R70 Pro. Telefon pintar ini dilancarkan dengan rekaan skrin sebesar 6.4 inci pada resolusi Full HD Plus AMOLED dijana dengan chip Snapdragon 710, memori 8GB RAM bersama soran 128GB antara muka color S5.2 dan 3D kamera utama. Oppo R70 Pro ini dijual di Malaysia pada harga bermula RM2,699 dan akan menerima Neo Smart Band secara percuma sekiranya membuat pertempahan di Shopee. Pelancar ColorOS kini telah diumumkan dengan versi terbaru mereka iaitu ColorOS 6 yang berasaskan Android Pie. Pelancar ini menggunakan tema terang berwarna putih serta direka khusus untuk peranti yang menggunakan skrin nir bingkai dan reka huruf baru iaitu Oppo Sans telah digunakan pada keseluruhan sistem. Selain itu, Leica kini telah hadir dengan kamera kompak mereka yang terbaru iaitu Leica Deluxe 7. Kamera ini menggunakan sensor Leica DC Vario 9Lux menyokong untuk membuat rakaman 11 frame per second, melaras titik fokus selepas mengambil gambar, Bluetooth, Wi-Fi, skrin sesentuh dan ia adalah antara kamera yang paling murah dalam siri kamera Leica. Akhir sekali, desas-desus mengatakan bahawa Qualcomm akan memperkenalkan chip pemprosesan terbaru mereka dipercayai Snapdragon 8150. Chip pemprosesan ini merupakan kemaskini daripada chip Snapdragon 845 mempunyai rekaan 7nm dan dikatakan bakal diperkenalkan bermula 4 Disember kelak. Sekian saja rangkuman berita sepanjang tempoh 24 jam lepas. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya.